اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اياما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعده من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المهجة البيضاء ليلها كنهارها. لا يزيغ عنها الا هالك ونصلي ونسلم على نبينا المصطفى وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد سيدنا ابو ينظر الله سبحانه وتعالى سكليان. الحمد لله Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana hari yang penuh dengan keberkatan ini, hari yang penuh dengan limpah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan, kita berada pada 1 Ramadan 1435 Hijrah. Tuan-tuan, bulan yang penuh dengan kemuliaan, bulan yang penuh rahmat, bulan yang penuh berkat dan kita bersyukur sangat-sangat kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dipilih oleh Allah tergolong daripada hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang berkesempatan berada dalam bulan Ramadan alhamdulillah dan rancangan tanyalah ustaz kita macam biasa setiap tahun iaitu pada bulan Ramadan kita bersaya langsung daripada Masjid Sultan Abdul Aziz Shah Masjid Negeri Shah Alam Selangor Darul Ihsan dan ramai penonton-penonton kita di uh, Dewan Seminar Masjid pada pagi ini penuh Dewan Seminar ni apa khabar semua? Amin. Semua sihat ya? Alhamdulillah kita baru saja tadi menunaikan salat subuh berjemaah Alhamdulillah Makna permulaan yang cantik sangat-sangat Di bulan Ramadan ini Banyak-banyak kita bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT Tuan-tuan, muslimin, muslimat yang terahmati Allah Penonton di sini dan juga penonton di rumah Pada pagi ini tuan-tuan Kita nak bincang satu tajuk yang sangat-sangat penting yang sangat-sangat bermakna dalam kehidupan kita Iaitu berkat Ramadhan tentuan kita nak Ramadan kita Ramadan yang berkat. Apa pun tadi ni permulaan bicara kita atau permulaan siaran kita saya membacakan ayat Allah Subhanahu Wa Taala daripada surah Al-Baqarah ayat 183 hingga 185 yang secara langsung berkaitan dengan bulan Ramadan yang berkaitan dengan kefarduan puasa sebagai contoh ayat 183 bila Allah Subhanahu wa taala sebut ya ayyuhallazina amanu wahai orang yang beriman kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun kata Allah wahai orang yang beriman difardukan puasa kepada kamu sebagaimana difardukan kepada umat-umat terdahulu la'allakum tattaqun moga-moga kamu bertakwa kepada Allah. Tuan, Tuan, ayat ini turun pada bulan Syakban tahun kedua Hijrah. Maka di situ menunjukkan pensyariatan puasa dalam bulan Ramadan. Sebab kalau kita tengok ayat ni Allah Taala sebut tentang kefarduan puasa. Ayat 183, 184 Allah sebut ayyam ma'dudat tak tak banyak hari, berapa hari saja. Bukan banyak, bukan tiada -tia hari puasa ni dalam ayat 185 Allah sebut syahrul ramadan allazi unzila fil quran yang kata ayyam ma'dudat itu hari-hari tertentu bilangan-bilangan hari tertentu nak puasa ni bila bulan ramadan dan hari ini tuan-tuan kita berada dalam bulan ramadan alhamdulillah alhamdulillah kita syukur sangat-sangat kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan yang dirahmati Allah bulan ramadan satu bulan yang sangat-sangat istimewa sebab itu antara keistimewaan Ramadhan Allah Ta'ala wajibkan kepada kita, fardukan kepada kita puasa. Hari ini semua berpuasa. Ada yang tak puasa ke? Semua berpuasa. Alhamdulillah. Semua sekali. Sebab apa? Sebab puasa ni rukun Islam. Rukun Islam. Mereka yang... Muslim yang mukallaf tak dapat tidak wajib melaksanakan kefarduan puasa. Kadang-kadang orang kata orang ambil ringan buat puasa ni tak apa kot tak puasa so. tuan Tinggal puasa ni, tinggal rukun Islam. Tinggal rukun Islam. Bahkan ada dua hukum para ulama sebut. Dua hukum je bagi orang yang tinggal puasa. Yang pertama, kalau dia tinggal puasa itu kerana dia malas nak puasa. Ha, hak sakit tu cerita lain lah. Ni ada ayat ni cerita boleh sakit. Itu ha, tak apa, tak ada masalah. Kan? Dia ada dia ada dia punya hukum hakkan yang berkaitan. Tapi cerita orang saja tak mau puasa ni. Dia bukan sakit, bukan musafir, bukan apa. Saja tak nak puasa ni. Sebab apa tak nak puasa? Memang tak nak puasa dia kata. Aku lapar dia kata. Ha, sebab lapar saja. Jadi maknanya orang ini dia tahu tak wajib puasa dia tahu tapi Allah susahnya orang nak puasa ha, dia kata begitu macam orang nak solatlah kan dia tahu nak fardu salat? Tahu. Tapi payahnya nak salat. Apa hukum dia tuan-tuan? Berdosa besar. Ini satu perkara yang boleh membawa kepada fasiq. Jadi fasiq tuan tuan Bila tak melaksanakan puasa. Itu satu kategori. Kategori pertama fasiq. Kategori kedua. Siapa yang meninggalkan Ramadan, meninggalkan puasa dengan sengaja, bukan sekadar dengan sengaja, dengan mempertikaikan kefarduan Ramadan. Kita tak ada bohong semua ni. Mana ada wajib-wajib puasa ni tak ada. Maka tergelincir akidah dia. Kufur kepada Allah murtad wal ayyuzubillah. Tuan-tuan, sebab itu kita tak boleh pandang remeh yang kata puasa ini. Sebab itu tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah. Lalu dalam ayat ni Allah Taala sebut wahai orang yang beriman. Allah Taala tujukan kepada orang beriman sebab apa? Sebab orang beriman dia terpanggil untuk melakukan satu kewajipan yang diperintahkan oleh Allah Taala. Kalau orang tak beriman dia tak peduli. Dia tak rasa Allah panggil dia. Ayat ni Allah panggil ya ayyuhallazina aman wa umrim difardukan puasa kepada kamu bukan kamu saja umat dulu pun difardukan puasa juga nak ceritanya bahawa bukanlah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja sebab tu kalau kita tengok antara lain Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan puasa Nabi Daud kan antara sebaik baik puasa dan konteks puasa sunatlah puasa Nabi Daud alaihi salam yang mana dia puasa sehari dia buka sehari jadi di situ menunjukkan puasa ni bukan amalan baru bukan mana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja berpuasa tetapi ia merupakan suatu persyariatan yang sejak zaman berzaman. Apa tujuan dia? La'allakum tattaqun untuk melahirkan manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu matlamat Ramadan tuan-tuan. Jadi bila kita masuk dalam bulan Ramadan bukan sekadar nak puasa. Bukan sekadar nak puasa. Kalau sekadar nak puasa tuan-tuan, budak tadika boleh puasa. Orang bukan Islam hari ni buat puasa tuan-tuan. Ada di kalangan mereka yang berpuasa. Sebab apa? Sebab dia kata nak sihat. Memang puasa itu mendatang ke kesihatan. Tetapi yang lebih daripada itu apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala la'allakum tattaqun. Moga-moga kamu beroleh ketakwaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu yang kita nak hasilkan dalam bulan Ramadan ni tuan-tuan. Hari pertama Ramadan ni kita tanam semangat, tekad untuk kita mendapatkan rahmat yang melimpah ruah, keberkatan yang melimpah ruah dalam bulan Ramadhan ini dan seterusnya tentuan kita akan dapat memperoleh ketakwaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tentuan yang terahmati Allah. Saya nak buka ruang kepada para penonton kita di sini di Dewan Seminar Masjid ni untuk bertanya sebab sesuai dengan program kita tanyalah ustaz kalau saya cakap seorang tak jadi tuan-tuan. Jadi nak kena buka ruang kepada para penonton untuk bertanya soalan. Jadi saya persilakan siapa yang nak memulakan soalan yang pertama silakan. Ya. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi kepada tuan ustaz dan para jemaah sekalian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bersesuaian dengan tajuk kita hari ini tentang berkat Ramadan. Hmm. Dan saya ingin bertanya, apakah yang dimaksudkan dengan berkat Ramadan itu? Terima kasih, Tuan Ustaz. Baik, terima kasih kepada uh, persoalan pertama yang sangat menarik. Soalan pun ditanya dengan penuh semangat. Alhamdulillah menunjukkan cergas dalam bulan Ramadan ni. Semangat nak dapat berkat, insya Allah. Tapi nak tahu jawapan dia, soalan pertama ini kita perlu berehat terlebih dahulu tuan-tuan insyaallah kita jawab selepas berehat oleh itu jangan ke mana-mana jumpa selepas ini insyaallah saburun maji Allahumma salli ala Muhammad Alhamdulillah Alhamdulillah Syukur kita kepada Allah SWT Setelah berehat sebentar tadi menghilangkan lenguh-lenguh dan sebagainya. Jadi kita sambung semula perbincangan kita tuan-tuan dalam rancangan Tanya Le Ustaz pagi ini yang kita bersiaran langsung daripada Masjid Sultan Abdul Aziz Shah Shah Alam Selangor Darul Ihsan. Dan tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian di hadapan saya para penonton daripada jemaah masjid yang datang daripada pelbagai tempat yang menunaikan salat Jumaat Subuh di masjid ini dan terus bersama kita dalam rancangan Tanyalah Ustaz dan juga tak lupa penonton-penonton di rumah. Tuan, tuan yang dirahmati Allah, saya nak terus kepada jawapan kepada persoalan tadi ni sebelum rehat Persoalan tanya tentang topik kita sebenarnya Soalan ini cakap cantik Sebab apa berkaitan dengan topik kita Berkat Ramadan Jadi nak tahu apa itu berkat Sebab kadang-kadang tuan-tuan Bila sebut berkat-berkat Orang Jawa ada berkat dia ada pemahaman tersendiri kan kan dia ada apa nasi berkat kan pernah satu ketika tu tuan-tuan saya pergi satu masjid ada kuliah lah ada program selepas daripada program dia kata hajom ha, berkat dia kata berkat kita pun pergilah tengok-tengok ada satu talam nasi saya pun oh siap-siap ready dah nak makan kan sising apa lengan baju pun aku nak ambil rupanya ambil pakat bulan plastik pakat bulan plastik eh pasal apa saya tanya berkat Wah balik ke omah. Bukan kita je nak makan No, orang rumah pun nak makan juga ha, Itu itu biasa yang ada dalam kalangan masyarakat Jawa berkat Jadi sebenarnya apakah itu makna berkat Jadi bagus soalan nak, nak tahu berkat itu apa Dalam bahasa Arab Dia panggil barakatun Barakah ha, Kita ambil dalam bahasa Arab jadi berkat itu Barakah ha, Itu dia punya Uh, dari sudut sebutan dia barakatun berkat tapi dalam bahasa Arab berkat ni apa sebenarnya barakatun ni barakah ni apa barakah ni berkat ini ialah aziyadatu fil khair sebagaimana yang disebutkan oleh Ibn abbas dan para ulama yang lain iaitu berkat ni ziyadah fil khair ataupun kathratul khair iaitu pertambahan dalam perkara-perkara kebaikan perkara baik maknanya orang dapat berkat ni orang yang bertambah tambah kebaikan yang dia laksanakan yang dia buat maka dia akan mendapat keberkatan sebab tu al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi ketika mana mendefinisikan berkat tu dia kata annama wa ziyadah satu bentuk melibatkan kesuburan pertambahan kebaikan jadi itu yang kata berkat dan berkat ni tuan, -tuan kita tak boleh nak create sendiri kita yang wujudkan berkat dah berkat ni adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak memperoleh berkat itu maknanya kita kena pohon kepada Allah, kita kena buat sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Taala. Bila mana seorang itu taat kepada Allah Azza wa Jalla, maka dia akan dapat keberkatan. Nah, sebab itu berkat ni satu perkara yang kita tak nak beli. Macam benda lain kita boleh beli. orang boleh beli kereta. Orang boleh beli ni bulan Ramadan ni ramai orang beli tamar kan. Buka puasa dengan tamar dan sebagainya boleh beli tapi berkat ni adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu berkat ni kadang rezeki sikit rasa banyak, cukup kepada ramai orang. Jadi itu makna berkat. Jadi tuan-tuan bila kita kaitkan pula barakah fi Ramadan, berkat dalam bulan Ramadan ni ialah kita nak bulan Ramadan kita ni menjadi satu bulan yang sangat istimewa kepada kita yang mana bertambah-tambah perkara kebaikan yang kita buat, yang kita laksanakan sebagaimana yang dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan maka pada ketika itu insya-Allah kita akan mendapat kebaikan yang banyak Wallahu ta'ala alam itu sebagai jawapan ringkas kepada persoalan pemula Soalan pertama Kita nak teruskan saudara kepada penonton kita Soalan yang kedua Siapa nak tanya silakan Siapa yang nak bertanya Dipersilakan Mana Oh tak ada, tak ada mic ke nak tanya Ah, sila paskan mic kepada kepada ah dah dapat mic dah tadi tak dapat mic cakap takut orang tak dengar. <tuk> kan? Ha, ah, okay, silakan Puan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz para dan jemaah yang dirahmati Allah. Ya. Nama saya Haja Arti daripada Seksyen 3 Syalam. Haja Arti sihat ini, ya? Alhamdulillah. nampak pun sihat ceria bagi ni ya? Alhamdulillah. Silakan Haja. Ustaz, saya ingin bertanya. Hmm. Bagaimanakah cara terbaik untuk meraih keberkatan Ramadan? Itu saja, terima kasih. Itu saja. Itu saja. Alhamdulillah, terima kasih kepada Puan Hajah Ha, Puan Hajar yang bertanya soalan Macam mana nak dapat keberkatan dalam bulan Ramadhan Nak meraih macam mana Kita sebut tadi bahawa keberkatan itu dia melibatkan juga Ketaatan kepada Allah Subhanahu SWT Bila mana kita nak dapat berkat Jadi bulan Ramadhan kita nak buat apa? Banyak benda kita boleh buat tentang bulan Ramadhan Sebab itu Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hambali Menyatakan bahawa Ramadhan ni Dia ada dua benda utama Ada dua perkara utama Waktu siang dan waktu malam Ha. Waktu siang dan waktu malam. Apa dia perkara utama waktu siang waktu malam? Waktu siangnya kita berpuasa. Berpuasa ini juga untuk memperoleh keberkatan di sisi Allah Taala tapi kita kena ingat tuan, -tuan puasa ni kita tengok macam Al Imam Al Ghazali rahimahullah menyatakan dia bagi kategori puasa tu kepada tiga puasa umum, puasa khusus, puasa khususul khusus. Jadi nak dapat berkat ni tak cukup sekadar puasa umum. Puasa umum ni apa? Puasa umum ni sekadar menepati rukun puasa. Niat Malam tadi niat tak? Lah? Niat tak lah tadi? Okey ha, Niat lah. Malam tadi niat lah. Kalau tak niat maka Tak boleh Tapi kadang-kadang Bahagian niat ni pun orang silap faham Orang duk ingat niat tu Tak kena sebut Nawaitu Syaumarudin tu Niat ni benda lah hati kita Kita tekad kita Kita nak niat Maka Kita nak puasa Ramadan Maka itu niat anak nah, sebut tu tak apa sebut tak ada masalah kalau salah sebut kadang orang sebut macam mana nawaitu ni nawaitu saumarudin arba'a rakaatin ma'muman lillahi taala ni awal-awal Ramadan ni kan anak dia dengar rasa pelik je ayah aku ni ada versi barukah kan ayah tolong ulang sekali lagi dia ulang benda yang sama nawaitu saumarudin arba'a rakaatin ma'muman lillahi taala sah tak puasa dia tuan-tuan kalau dia niat macam tu. Dia sebut begitu. Sah. Sebab apa sah? Sebab dia memang niat nak puasa esok hari. Dia lah hati dia nak puasa. Tapi mulut dia sebut dia sendiri tak faham. Kalau dia faham dia tak sebut macam tu. Jadi yang lafaz tu tak kira tentu. Dia tak faham itu. Sebab kalau dia faham. Tentu, tentu makna apa? Saja aku puasa besok hari. Nawa itu sawma rodin. Saja aku puasa besok hari. Arba'a raka'atim Empat raka'at. Nak puasa macam mana yang kata empat raka'at ni. Saya pun tak kerti tuan-tuan. Makmuman ikut imam oh, Lepas ni kena ambil nombor telefon tu imam ahli. Kena ambil nombor telefon tu imam Pagi-pagi telefon tu imam Tu imam, tu imam puasa tak? Siap tanya tu imam Sebab apa? Saya niat ikut imam Kelang kabut tuan-tuan Maka dengan sebab itu Benda ini kena berdasarkan ilmu Nak dapat berkat pun kena ada ilmu Supaya puasa kita puasa yang cantik Puasa kita puasa yang betul Ni kadang-kadang kita puasa ni tuan-tuan Punya takut nak batal puasa Takut nak batal puasa Sampai takut nak telan air liu Betul tak? Ada Kejap-kejap keluar dewan Kejap-kejap pergi mana ni? Pergi ludah kan? Sebab dia duduk kulung Kulung Bila kita cakap dengan dia ni, macam mana Faya, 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 macam faya, Sebab apa? Penuh air liu dalam Dalam mulut dia Jangan duk risau, duk ludah-ludah Telan tak ada masalah Sebab apa? Air liu kita nak batal apa? Kecuali kita pergi telan air liu orang Ah, ha, Itu memang Memang satu perkara yang membatalkan. Jadi maknanya tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Nak dapat berkat ni pun kena ada ilmu yang pertama. Kita puasa semua orang puasa tuan-tuan. Tapi puasa tu dengan ilmu. Puasa dengan ilmu. Supaya kita dapat tingkatkan martabat umum kepada khusus kepada khusus khusus. Puasa macam mana? Bukan sekadar kita tak makan tak minum, meninggalkan perkara yang batalkan puasa, tetapi kita juga pastikan jaga mata, jaga telinga, jaga tangan, jaga kaki, jaga seluruh anggota kita sampai jaga hati kita. Jadi tuan-tuan, itu waktu siang. Waktu malam apa? Waktu malamnya ialah qiyamul lail. Dan tarawih itu termasuk dalam qiyamul lail, tuan-tuan. Tarawih kemudian kita baca Quran, kita bertadarus. Kita bangun pula sahur tuan-tuan dan kita memperbanyakkan amal ibadat. Wallahu taala alam. Saya nak buka lagi soalan para penonton. Silakan. Silakan soalan. Ha, paskan mikrofon. Ha, silakan. Assalamualaikum ya Pak Ustaz. Ya ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Umar di Bandar Section 3 dengan rekan satu soalan. Ya, tu aja apa khabar? Alhamdulillah syukur. Nampak nampak sihat alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Silakan. Apakah amalan utama dalam Ramadan bagi yang muda ini bagi seluruh umat Islam. Hmm. Terima kasih. Baik. Terima kasih kepada tuan haji yang bertanya. Amalan utama dalam bulan Ramadan sebagaimana kita sebut tadi tuan-tuan, amalan utama ialah yang pertama puasalah. Yang pertama ialah kita berpuasa di bulan Ramadan. Dan yang keduanya ada dalam bulan lain tak ada tarawih, bulan lain tak ada. Bulan Ramadan saja. Jadi ada sebulan kita nak buat tarawih ni Jangan pandai-pandai pula Esok syawal pun buat tarawih juga Maka tak boleh kan Hanya dalam bulan Ramadhan Begitu juga Ramadhan ni dipanggil sebagai syahrul Quran Syahrul Ramadhan Alladhi unzila fihi al-Quran Kita baca tadi Ayat Quran Surah Al-Baqarah 185 Bulan Ramadhan Bulan yang diturunkan padanya Quran Jadi kita nak kena memperbanyakkan baca Quran Tentu tuan, -tuan. Al-Imam Syafi'i Imam Syafiq ini diriwayatkan bahawa dia khatam Quran 60 kali dalam bulan Ramadan. Subhanallah, tuan-tuan. Tuan-tuan, banyak lagi perkara-perkara kita nak bincangkan tapi kita perlu sekali lagi berehat. Oleh itu jangan ke mana-mana insya-Allah kita jumpa selepas ini. Ya muslimin sallu alaihi alaihi wa sallu alaihi wa sallu alaihi Alhamdulillah Alhamdulillah Saudara syukur kita kepada Allah Subhanahu SWT Kerana pada satu Ramadhan 1435 Hijrah ini Kita mula dengan cantik tuan-tuan Salat jemaahnya Kita mula dengan program ilmu dan majlis ilmu ni juga merupakan satu amalan utama tuan-tuan Amalan utama dalam bulan Ramadhan Sebab apa? Sebab bila mana kita duduk dalam majlis ilmu Kita sudah menepati sunnah Rasulullah SAW Sebab Nabi sentiasa berada dalam majlis ilmu dengan para sahabat Dan orang yang yang belajar ilmu menuntut ilmu ni Sekurang-kurangnya tuan-tuan Dia tahu amalan yang dia buat itu sahih dan benar Puasa sebagai contoh Ramadhan kalau kita tak ada ilmu, apa berlaku kepada kita? Mungkin kita buat satu amalan yang tidak bertepatan. Begitu juga solat. Bila mana kita tak ada ilmu, apa yang berlaku? Solat kita mungkin tak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin tak tepat, tak betul. Berapa ramai orang, saya pernah perhati tuan -tuan, dalam masyarakat kita. Yang mana dia ni, solat wajib ni, solat fardu. Dia boleh berdiri, tetapi oleh kerana mungkin berdiri tak boleh lama, sakit sakit lutut ke apa, dia ambil cerita senang daripada mula dia duduk sampai habis. Sedangkan Nabi SAW menyatakan salli qa'iman. Solat berdiri wa illam tastati' kalau tak mampu fa qa'idan baru duduk. Jadi maknanya macam mana kita tahu dia mampu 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 berdiri? Tengok jalan merata. Jalan siap salam dengan kawan-kawan tanya apa khabar lagi, boleh berdiri. Tapi dia kata aku cepat lengah. Kalau cepat lengah berdiri sekadar yang tak lengah. Contohnya, kecuali kalau dia, dia berdiri berdiri, Collapse, jatuh. Berdiri pengsan, berdiri boleh mudarat. Ah ha, waktu tu tak apalah dia teruskan duduk. Tapi di sini kita nampak walaupun benda tu kecil tuan-tuan. Nampak macam kecil lah tapi dia besar. Kerana dia boleh melebatkan sah atau tidak sah Bayangkan puasa cantik tiba-tiba Solat tak cantik Sebab itu ilmu kita pertingkatkan dalam bulan Ramadan ni juga kita jangan tinggal majlis ilmu termasuklah program kita lah tanyalah ustaz apa pun tentuan yang dirahmati Allah saya nak buka seterusnya kepada penonton kita untuk bertanya soalan silakan siapa nak bertanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ustaz Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh saya Muhammad Nurdin bin Haji Naim uh -huh. dari Bandar Putri Kelang Oh, daripada Kelang. Sihat lah. Ha, ini? Alhamdulillah. Hari ini? hari pertama. Okey, silakan soalan. Jadi, pertama-tama Ustaz, saya mengambil kesempatan juga lah mengucapkan selamat berpuasa bulan Ramadan kepada umat Islam di mana juga berada. Ya. Yep. Jadi, menyentuh tentang tajuk bulan keberkatan. Uh -uh. Jadi, kita nampak bulan puasa ni kita bulan keberkatan. Jadi, bagaimana tip-tip cara-cara supaya Uh, kita mendapat berkat semasa kita menunaikan puasa Ramadan ini kerana kita sebut berkat kadang-kadang macam mana rupa berkat ni hmm. ada ke saya dah dapat berkat sepanjang saya menunaikan Ramadan ni ya ya uh, orang kata berkat-berkat jadi eh, eh. bagaimana pula hubung kait dengan bulan-bulan yang lain hmm. uh, selain di bulan Ramadan ni hmm. tak ada berkat ni pula Baik. ustaz ya jadi cuba ustaz huraikan ha. lebih terperinci lagi lah. terima kasih terima kasih terima kasih kepada persoalan di kemukakan panjang soalan tu <laughs> macam soalan periksa dah. <laughs> Terima kasih ya, kepada soalan yang dikemukakan. Memang berkat kita tak nampak. Kalau nampak senang, tuan-tuan. benda ni benda yang tak nampak tu yang menjadi satu ujian. Alladzina yu'minu nabil ghaib Mereka yang beriman dengan perkara ghaib Kalau berkat ni nampak orang tak akan tinggal Untuk melakukan berlumba-lumba Untuk mengerjakan amal soleh Nak mendapatkan keberkatan Tetapi berkat tu Allah tak bagi nampak dalam mata kita Tapi kita nampak dengan mata hati kita tuan-tuan Dan kita dapat rasa kata Said Qutub dalam muqaddimah fi zilal al-Quran dia kata apa la ya'rifuha illa man dhaqaha tidak mengetahuinya melainkan orang yang merasainya dia rasa tenang orang dapat berkat dia rasa tenang kan orang yang tak dapat berkat tuan-tuan walaupun nampak hidup macam senang nampak dia punya kedudukan bagus tetapi dia tak tenang ha, dia serabut itu maknanya kehidupan dia tidak berkat sebab tu berkat tak nampak dengan mata tetapi dia wujud dan dia diberikan dia dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita nak create berkat tak boleh. Tak boleh. Kita hanya boleh minta daripada Allah dengan pelaksanaan-pelaksanaan perintah Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara yang terbaik sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah. Dan nak kait dengan bulan-bulan lain ni macam mana Ramadhan ni tuan-tuan para ulama sebut dalam banyak kitab-kitab Ramadhan ni madrasah madrasah kita habis, madrasah ni sekolah kita upgrade sikitlah ni jamiah university nak mendidik kita nak mentabiah kita sebab tuan-tuan bayangkan hebat tak hebat ramadhan ni orang yang tak pernah kenal masjid dia kenal masjid dalam bulan ramadhan malam tadi start kan malam ni tuan-tuan tengok surau-surau terpaksa beli tikar tambah letak dekat luar kan Kemudian tak kemah pula tu dia banyak. Sebab apa? Berkatnya bulan Ramadan Rahmat Allah bercurah-curah Dalam bulan Ramadan Menyebabkan orang Ada keinginan Maka di situ satu bentuk tarbiyah Satu bentuk didikan Kalau dia nak terus mendapat keberkatan Dia kena pegang betul-betul Dia kena ambil Dia kena istiqamah Dia kena maintain Untuk mendapat keberkatan dan rahmat Daripada Allah dalam bulan Ramadan Dan akan digunakan pada bulan-bulan yang lain kata Nabi saw. Ida jaa Ramadhan, Futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidati syayatin. Bila datang Ramadan, dibuka pintu syurga, ditutup pintu neraka dan diikat syaitan-syaitan. Para ulama sebut, bila sebut maksud dibuka pintu syurga itu maknanya Allah buka ruang kepada kita untuk seronok atau mudah nak melakukan amalan-amalan salih yang amalan salih itu akan membawa kepada rahmat Allah SWT. Seterusnya kita akan memperoleh syurga daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu alam, saya nak buka lagi persoalan seterusnya kepada para penonton kita. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Assalamualaikum ustaz. Selamat berpuasa. Ya, selamat, puasa. Dan selamat berpuasa kepada seluruh muslimin muslimat. Ah ya. mm -mm. uh, Makcik Roziah Maisa mm. mewakili uh, rukun tetangga Kampung Teluk Menegun Section 36 Shah Tak nampak macam Makcik nampak macam kakak ayam pun. Alhamdulillah. <laughs> <laughs> Okey silakan. Mungkin keberkatan boleh orang, orang tanya. Ah silakan soalan. Soalannya pendek saja. Mm -mm. Macam mana cara kita nak mendapat keberkatan dalam sembah yang Taraweh Dalam itu sahaja. Solat, taraweh Taraweh Ah tentu. Hmm. Terima, Terima kasih. Terima kasih. Ha? kepada ke rogaya. <laughs> <Rosian>. <laughs> itu. <laughs> Jadi mudah tu kan bulan Ramadan kan. Mudah dalam keadaan kita nak beribadat kepada Allah Subhanahuwataala. Wa Nak ibadat ni kena mudah selalu. Kan? Ah ha, baik, tuan-tuan. Dalam solat taraweh ini, persoalan solat taraweh ini satu persoalan yang baik juga. Sebab orang kita kadang-kadang, dia nak dapat berkat taraweh tapi tak dapat. Sebab apa tak dapat? Sebab duduk bergaduh. Bergaduh. 8.20 8.20 Kalau boleh tuan-tuan ni satu Ramadhan ni Ramadhan baru ni kita tetap siap-siap dah Jangan duduk bergaduh dah benda-benda seumpama itu Kan? Buatlah berapa kita nak buat, buatlah Sebab Apa? Kata Nabi SAW dalam sebuah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, man qama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma min dambi. Sesiapa yang mendirikan Ramadan, maknanya qiyam. Siapa yang qiyam Ramadan termasuk dalam qiyam Ramadan ini adalah tarawih imanan wahdi sabat dengan penuh keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengharapkan nak cari redha Allah Subhanahu wa taala ghufrala ma taqaddama min dzambi diampunkan dosanya yang telah lalu jadi maknanya dosa ni makna dosa-dosa kecil jadi tuan-tuan kita berusaha untuk buat sebaik mungkin yang kita boleh buat tak kira berapa rakaat yang kita larat buat dan solat sunat ni pula dia ada kaedah dia kalau macam kita sebut tadi solat wajib Memang kena berdiri kalau mampu Tak mampu duduk, tak mampu baring kan Tetapi solat sunat ni diberi pilihan pada kita Kalau kita rasa letih Boleh berdiri tapi rasa letih Rasa nak duduk, boleh tak boleh? Boleh Solat cara duduk boleh tuan Kadang-kadang ada surga masjid Dia buat 20 Orang-orang muda ni bukan larat sangat 20 ni kan? Dia cepat lenguh lutut Orang tua-tua yang kemas ni dia, dia, dia punya lutut kemas Orang muda-muda tak larat tak apa, kamu tak boleh berdiri, duduk. Apa masalahnya? Kan? Sebab Nabi SAW sebut, Salatul qa'id nisfu ajril qa'im. Salat cara duduk dapat separuh daripada pahala berdiri. Dia boleh berdiri tapi tak mahu berdiri, nak duduk. Boleh, tak ada masalah. Duduk. Salat tarawih. Eh, sekejap orang pakai tengok aku, orang tengok tu dia tak faham, dia tak ada ilmu. Biar dia tengok pun. Asalkan kita dapat laksanakan, kita terus buat. Duduk pun tak larat, penat. Ha, baring, baring pun boleh juga. Sebab Solat bagi tu dapat pahala separuh daripada duduk kalau dia mampu. Dia mampu duduk, tak mau duduk. Maknanya solat sunat ni betapa diberi kemudahan. Ruang yang sangat luas. Ha, lepas ni ada masjid, dia buat tiga layer. Soft depan, berdiri belakang. Soft tengah, duduk belakang. Soft belakang, baring belakang. Masuk masjid, tengok nak masuk mana ni. Aku nak pilih hak berdiri ke, duduk ke, hak baring. Kan? Yes. Lepas-lepas baring, lena terus. Ha? Tuan-tuan dan, tuan, dan Allah taala. Maknanya kehendak tu nak kena ada. Kehendak untuk melaksanakan. Tak larat buat buat 8 okeylah balik sama rumah lagi buat 10, 20. Penduduk Madinah pernah buat sampai 36 rakaat. Mereka tak bergaduh pun. Sebab apa 36 rakaat? Sebab waktu tu bukan sekarang, waktu dulu. Penduduk Mekah dia buat 4 rakaat, lepas tu dia tawaf. Kan tarawih ni solat rehat, rehat. Rehat nak buat apa? Tawaf. Okey, dia tawaf. Penduduk Madinah ni nak tawaf apa? Dia tak ada, dia tak ada Baitullah kan. Jadi dia jealous kepada penduduk Mekah sebab penduduk Mekah itu bertawaf. Jadi nak sampai 20 rakaat dia patah empat kali. Penduduk Madinah ambil setiap kali mereka tawaf dia bertambah empat rakaat. Jadi empat kali tawaf, empat kali empat, 16 rakaat, mereka solat 36 rakaat. Jadi tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah, ini perkara sunat. Lagi banyak kita buat solatul lail masna masna kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Solat malam ni dua rakaat, dua rakaat kita buat dengan cara yang terbaik. Jadi maknanya yang pentingnya kita buat. Yang pentingnya kita laksanakan. Tuan-tuan dan -tuan, Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Maka dengan sebab itu jangan nak bergaduh. 8.20 tak kisah berapa pun kita buatlah asalkan kita maintain dan juga kita boleh istiqamah. Wallahu taala alam. Saya nak buka lagi soalan seterusnya silakan. Siapa nak bertanya? Auz Auz billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Taala Wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. saya uh, yang bahagia ustaz eh uh, ustaz Fauzi, saya Abu Hassan Ismail dari seksyen 7 Syalam. Ingin menanyakan satu soalan yang pendek ya ustaz. Uh -huh. uh, kalau kita tengok orang uh, kita hari ini kebanyakannya yang bukan semualah, ada uh -huh. yang tak solat tapi uh -huh. puasa ni dia buat. Hmm uh -huh. apa uh, apa hukum orang yang berpuasa tapi dalam waktu solat tak solat? Baik, Mungkin baik. terlupa ke apa tak tahu Ya sekian terima kasih. Aa, Assalamualaikum warahmatullahi wa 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 wabarakatuh. Ya barakatuh. Wa ya, wa ya, wa terima kasih. Ha. Aa, kepada persoalan yang dikemukakan. Tapi ni nak bagi tahu saya bukan Ustaz Fauzi ya. Terlupa silap sebut nama tadi tu. Satgi Ustaz Fauzi ya. dia batuk di ya, rumah ke. Dia kata siapa sebut nama dia pagi bagi ni kan. Baik, tuan-tuan dan -tuan, -tuan rahmat Allah Ta'ala sekalian Orang oh, puasa tapi tak solat Ini penyakit yang berlaku dalam masyarakat kita Memang betul-betul penyakit Sebab apa? Sebab dia puasa Dia konon nampak ibadat kepada Allah Ta'ala Tapi tak solat Ini macam mana hukum atau keadaan dia ni? Untuk mengetahui jawapannya saudara Jangan ke mana-mana insya Allah Kita berehat terlebih dahulu Kita jumpa selepas ini insya Allah Allahumma ala Muhammad wa ali muhammad ya muslimin solohani allahumma alhamdulillah alhamdulillah syukur kita kepada allah subhanahu wa taala tontonan para penonton alhamdulillah. Alhamdulillah di masjid Sultan Abdul Aziz Shah dan juga para penonton di rumah masih lagi tak berganjak bersama-sama kita dalam rancangan tanya le ustaz yang bersalah langsung pada pagi ini daripada Masjid Sultan Abdul Aziz Shah ...Shah Alam Selangor Darul Ehsan. Tuan, Tuan, tajuk kita Berkat Ramadan, bulan keberkatan. Ramadan ni bulan berkat. Bahagian yang pertama. Tuan dan rahmati Allah saya nak, nak nak sambung tadi jawapan kepada persoalan yang dikemukakan tadi tentang orang Uh, puasa tapi tak salat Ini satu penyakit saya sebut tadi Sebab itu dalam hadis Nabi Nabi SAW menyatakan Ruba sa'imin min siyamihi ilal ju' wal atash Ada orang yang berpuasa ni Apa dia dapat daripada puasa dia? Al ju' wal atash Lapar dan dahaga saja sebab apa? Sebab puasa dia itu bukan puasa yang benar-benar ibadah kepada Allah Ta'ala. Satu pelaksanaan pengabdian diri kepada Allah. Dia puasa dia puasa adat. Apa beza puasa ibadat dan puasa adat? Puasa ibadah ni, puasa ibadat ni dia buat kerana Allah. Puasa adat dia buat kerana apa? Kerana pakat tengok orang pakat buat belaka. Jadi seronok. Orang buat dia pun buat. Sekadar itu saja. Sebab apa tuan-tuan? Kalau puasa ibadat, dia akan pastikan bukan sekadar puasa dia nak kena buat solat pun dia kena buat apa terlebih solat itu lebih utama paling utama kau ranking dalam rukun Islam tu solat nombor dua kan lepas daripada mengucap dua kalimah syahadah jadi sia-sia orang yang dia puasa puasa tetapi dia tak menunaikan salat maka dengan sebab itu tuan-tuan pendidikan tu penting sebab kadang-kadang kita pada hari ini kita didik anak kita supaya mereka berpuasa tapi tak didik maka solat sedangkan nabi sebut dengan jelas muru auladakum bisalah wa hum abna sab'i sinin suruh anak kamu solat umur tujuh tahun wadribuhum 'alaiha wa hum abna 'ashri sinin kalau umur sepuluh tahun tak nak solat boleh pukul tapi nabi tak sebut tentang puasa macam tu cumanya para ulama kiaskan kalaulah kita didik daripada awal solat maka puasa juga kita kena didik tetapi nabi sallallahu alaihi wasallam bagi penekanan khusus kepada solat tapi kadang-kadang hari ini kita suruh anak kita puasa kan. Pukul empat petang Dia tak larat Baru mau tujuh tahun Tak larat Dia satu kan Tak larat Mak Lapar lah mak Masa nak buka puasa Mak kata jangan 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 Sikit lagi sikit lagi Tiga jam lagi ya. Tiga jam lagi Baru pukul empat Tak apa-apa Alung Alung tidur Nanti mak kejut Waktu buka puasa nanti Cerdik tak mak ni <laughs> Nampak macam cerdik Macam macam penyelesaian terbaik Tapi tak tentu Sebab apa Dia suruh budak ni tidur Sampai maghrib Asal macam mana tak salah asal Sepatutnya tak apa. Bagi dia buka puasa tak apa. Itu latihan pada dia. Tapi ajar dia jaga solat. Kan? Esok sambung lagi puasa. Didik dia. Dia umur tujuh tahun. Tak nak masalah didik lagi. Tapi solat kita didik dengan lebih lagi. Kita jaga dia. Barulah jadi orang yang yang jaga solat dia. Pertama. Yang keduanya kadang-kadang mentaliti juga. Kalau tak puasa tak boleh raya. kan? buat mana pun aku nak kena puasa. Solat tak apa. Sebab tu bila kita kita tengok kawan ni dia tak solat, tiba-tiba kita tanya dia, "Eh, kamu puasa tak hari ni?" "Eh, jangan pandang sebelah mata." Oh dia marah kan. "Ingat aku tak puasa ke? Aku tak pernah tinggal puasa tau tak. Cuma aku tak semayang saja." <laughs> dia dok rasa macam soalahnya macam semayang tu benda kecil sangat. Sedangkan as-solatu imaduddin. Solat itu tiang agama. Man aqamaha faqad aqamad din. Siapa mendirikannya maknanya dia mendirikan agama. Wa man tarakaha faqad hadamad Siapa meninggalkannya maknanya dia meruntuhkan agama. Apa makna tuan-tuan berpuasa tapi meruntuhkan agama. Wal'izbillah. Baik, kita buka lagi persoalan kepada penonton kita. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Ya, wa'alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Saya ada satu soalan. Siapa ni? Saya Hajar Nuria daripada Seksin 18. Okey, Puan Hajar silakan. Apakah, apakah, sunat sunat yang perlu dijaga dalam bulan Ramadan untuk dapat berkat? Baik, baik terima kasih ha, kepada Puan Hajar di atas persoalan yang dikemukakan. Sunat-sunat bulan Ramadan, kalau kita kata puasa lah. Nak dapat keberkatan ni, kita kena jaga semua. Yang wajib kita jaga, yang sunat kita jaga Contoh, kita nak buka puasa nanti Atau teringat nak buka puasa Teringat juadah lu ke, teringat sunat buka puasa lu Teringat, teringat macam mana Baik, tuan, tuan Sunat kepada kita untuk kita berbuka puasa sebagaimana yang ditunjukkan kepada kita oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Buka dengan benda-benda manis contohnya. Pertama menyegerakan buka puasa walaupun kita tak lapar. Kita tak lapar, tak apalah nanti masa nantilah lepas-lepas tarawih aku buka puasa. No, tak boleh. Sunat pada kita menyegerakan. Walaupun kita ambil sikit buah tambah sebiji, dua biji, tiga biji, kemudian kita minum air. Lepas pada tu kita solat. Lepas tu nak makan nasi, makan sebelah tu lah kan. Jadi itu ikut aturan yang sangat cantik tuan-tuan. Kita apa kita berbuka puasa awal dan berdoa ha, minta keberkatan dengan doa Ha, doa ni asasul ibadah Al doa asas kepada ibadat kita pada Allah dan jangan lupa sahur tuan-tuan jangan oh. lupa sahur ni orang dia tak lupa piala dunia tapi sahur dia lupa ha, ni tak apa nak kenalah lah ha, sebab apa sebab kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tasaharu fa inna fi sahuri barakah Nabi sebut dengan jelas bersahurlah kamu kerana pada sahur itu ada keberkatan ada berkat kat sahur itu. Sebab tu kalau kita bangun tuan-tuan, terlewat macam mana pun asalkan tak masuk subuh lagi kita bersahurlah kita sebab puasa ni antara kita tahan diri daripada subuh sampai maghrib 10 minit sebelum subuh kalau boleh kita dah dah clear semua dah tapi kalau terlajak sikit katakan eh, subuh 5:43 uh, imsak 5:33 kita terlewat hari tu 5:34 baru kita bangun terjaga terlewat macam mana kan ambil juga keberkatan sahur. Lagi mana belum masuk subuh, masih lagi kita boleh bersahur. Tapi dengan beberapa minit, lima, enam minit ada, ambil buah kurma, sebiji, minum air, cukup lah. Jangan waktu tu baru nak pangat gulai, baru nak masak nasi. ini bukan sahur lagi, ini breakfast dah. Kan? Jadi tak kenal lah. Jadi tuan-tuan ambil keberkatan sahur tu insyaAllah. a'lam. Saya nak buka lagi soalan seterusnya. Siapa ada soalan? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hajah Habibah binti Zainal Abidin dari Seksyen 9 Syekh Ya, ya. Silakan Pak Hajah. Kita semua berazam untuk meningkatkan ibadah dalam bulan Ramadan. Mm -hmm. Tetapi banyak dugaan Ustaz. Mm -hmm. Soalan saya, bagaimanakah cara untuk mengekalkan momentum ibadah dalam bulan Ramadan? Oh, terima, Itu kasih. Saya. terima kasih. Puan Hajah yang sentiasa mengekalkan momentum insyaAllah. Eh, <laughs> ha, terima kasih kepada persoalan yang ditanya macam mana nak kekalkan momentum ataupun kita sebut sebagai istiqamah. Macam mana nak istiqamah dalam bulan Ramadan. Sebab biasanya kita tengok pada pangkat awal ramai orang kan. Tengok di masjid lah. Masjid surau. Minggu pertama ni Alhamdulillah ni malam ni malam ni tuan-tuan. Kita -tuan, tengok ramai. Kita tengok pula minggu depan. Kadang-kadang bukan semua. Kadang-kadang berlaku makin berkurang makin berkurang. Mari hujung sekali dekat hujung Ramadan lagi kau orang. Sebab tu kadang-kadang saya duduk fikir macam mana nak buat. Pernah saya buat cadangan tapi tak tak, tak realistik lah cadangan ni. Malam pertama ni ambil gambar. Siapa yang datang ambil gambar, buat frame besar-besar, letak depan masjid, letak itu. Besok siapa tak datang pangkah. Pangkah. Siapa yang tak mau kena pangkah, ah dia kena datang. Kan? Itu memang tak boleh buat lah. Tapi nak ceritanya bagaimana nak bagi istiqamah ni. Sebab itu banyak caranya untuk kita beristiqamah. Antaranya, sebab tu kalau kita tengok seruan Allah Ta'ala. Ya ayuhallazina amanu. Wahai orang yang beriman. Maknanya, ibadat kita datang daripada iman. Daripada keyakinan kita daripada keimanan kita kepada Allah bukan sekadar ikut-ikutan buat gitu dah kita yakin kepada hari pembalasan tuan-tuan kita yakin tuan-tuan bagaimana bila Allah bagi peluang kepada kita jangan sia-siakan peluang Ramadan ini bukan semua orang dapat ada orang baru nak masuk Ramadan nak masuk malam Ramadan tiba-tiba Allah Taala tak ta izinkan berlaku tak berlaku berlaku ada yang Allah tak izinkan dan ada sahabat kita terlepas bersama-sama kita bulan Ramadan ada tak tahun ni dah tak ada dah hadir kan jadi maknanya Ramadan terakhir dia adalah Ramadan yang tahun lepas dan kita pun tak tahu bila Allah bagi Ramadan kita pada kali ini alhamdulillah tapi kita tak tahu sama ada Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir buat kita wallahu alam kita tak tahu maka dengan sebab itu orang yang beriman kepada Allah keyakinan dia kepada Allah dia tidak akan melepaskan peluang sebab dia percaya kepada hari selepas daripada kehidupan atas dunia ni sebagaimana hadis dalam Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi yang Nabi kata al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut wal al-ahmaqu man atba'a nafsahu hawaha wa wataman, tamanna 'ala Allahil al amani al -Qa al. orang yang cerdik kata Nabi ialah orang yang sentiasa beramal untuk hari selepas selepas mati. Jadi tuan-tuan, itu orang cerdik kata Nabi alaihi Wasallam. Maka bulan Ramadhan ni kita nak kena jadi cerdik tuan-tuan. Bila kita beriman kepada Allah, kita beriman tu, no, kita nak hidup lama lagi tu. No, di alam barzah, di alam akhirat. Maka dengan keimanan itu, kita bersegera. Wasari'u ila rabbikum. Kita bersegera untuk mendapat pengampunan di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan kita memperbanyakkan amalan dalam bulan Ramadan dan kita konsisten insyaallah sebab tu pentingnya kita ingat mengingati di antara satu sama lain sebab dengan ingat mengingati ini dia akan menyuntik semangat pada hati kita jiwa kita untuk kita terus beristiqamah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, nampaknya kita sudah berada di uh, penghujung rancangan. Uh, jadi sama-samalah macam biasa uh, kita berdoa kepada Allah Taala agar kita memperoleh keberkatan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم انا نسألك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم بارك لنا في رمضان. Allahumma barik lana fi Ramadhan. Allahumma barik lana fi Ramadhan. Ya Allah kurniakanlah keberkatan kepada kami dalam bulan Ramadhan. Anugerahkanlah anugerahkanlah kekuatan kepada kami untuk kami memperbanyakkan amal soleh kepadamu ya Allah kerana hanya padamu kami mencari keridaan ya Allah kami mencari redamu di dunia dan juga agar kami memperoleh rahmatmu di akhirat kelak ya Rahman ya Rahim ya Allah kurniakanlah keberkatan dalam hidup kami kurniakanlah keberkatan kepada ibu bapa kami kurniakanlah keberkatan kepada anak-anak kami kurniakanlah keberkatan kepada Seluruh umat Islam Sama ada di sini ataupun di seluruh dunia Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Rabbana alaika tawakkalna, Wa ilaika anabna Wa ilaika al-masir Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Jadi dengan berakhirnya doa itu Berakhirlah rancangan Tanjala Ustaz kita pada kali ini Dan insyaAllah jangan lupa untuk kita terus bersiaran besok insya-Allah pada waktu yang sama kita akan sambung tajuk kita iaitu bulan keberkatan pada seri yang kedua sehingga kita berjumpa besok hari insya-Allah dengan izin Allah taala sudahi dulu untuk kali ini dengan aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiqul hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh to okay. me to never judge Now all I want is to be with you oh, Allahumma salli ala Sayyidina Mustafa Mustafa You came to me in a time of despair Hold on, you. You were there with love. What would my life mean? To not know the unseen, the worlds between. For you, I'd sacrifice. For you, I'd give my life, anything. Just to be with you, I feel so. مصطفى <مصطفى> حبيبك حبيبك Showed me Mustafa